So, sperm akan, uh, so basically sperm akan carry the other half of the chromosomal set. Hence, fertilize akan restore the ploidy number, the diploid ploidy number. Ini adalah, ini adalah dia punya importance of fertilization. Di mana untuk menghasilkan individu yang diploid. Dan fertilized egg it, itu kalau you nampak dia akan ada the sperm head lah. Sperm head memang akan tertinggal. Tetapi uh, in this case memang dah ada nucleus yang diploid lah. Uh, di... <coughs> Sorry, memang akan ada deploy punya uh, egg tu memang dah jadi deploy So after that, quickly embryo akan form and then fetus janin akan develop And sekiranya if there is no sperm present, apa yang berlaku? Secondary oocyte tadi dia akan release di dalam fallopian tube dan dia akan travel down pergi ke uterus Tetapi disebabkan tidak ada uh, Tidak ada the, uh, Disebabkan tidak ada So apa yang berlaku dia akan um, dia akan degenerate ataupun dia akan remove sekali dengan uh, the blood the blood tissues in the next menstrual flow phase. So dia akan kekal di dalam perempuan punya rahim dan dia akan keluar sekali dengan darah haid lah ketika uh, in the next in the next month punya uh, menstruation. Okay. So again fertilization of sperm with secondary oocyte akan uh, akan menghasilkan akan complete meiosis 2 cuma again as you can see Daripada uh, bila ada di secondary oocyte adanya fertilization dia akan form this ovum bila ada sahaja adanya resumption of meiosis 2 apa yang berlaku sepatutnya dah lama pun meiosis 2 kan sepatutnya dia akan menghasilkan dua daughter cell yang sama Okay, in this case memang dia akan menghasilkan daughter cell yang sama tetapi hanya chromosomal set saja yang akan sama tetapi the thing is that what happen is that um bila saja habis uh, complete the meiosis complete saja meiosis dua apa yang berlaku hanya satu doktor saja yang akan uh, menerima akan menerima dia uh, akan akan menerima all the cytoplasm's lah so basically akan ada larger ovum dengan sperm head dan eventually dia this one lah yang akan develop into the uh, the one yang akan become the embryo tetapi yang satu lagi tadi dia akan degenerate eventually so kena ingat habis saja completion of the meiosis 2 sama juga akan ada unequal division, dia akan menghasilkan satu lagi second polar body Tetapi this one Okay, this one lah yang akan uh, the, This one lah yang akan uh, menerima the sperm Dan akan, actually saya dah tersilap, sorry Abaikan eh Tadi bila sperm datang, bila sperm datang saja Dia akan terus complete, the female tadi akan complete meiosis 2 Okay, cuma apa yang berlaku bila complete meiosis 2 What happen is that Tadi kan saya cakap sini akan ada homologus kromosom kan? Sorry, sesilap maafkan. So, datang je sperm memang dia akan become ovum. Tetapi bila ovum tadi, datang je sperm akan complete meiosis 2. Cuma bila complete meiosis 2, what happen is that sperm tadi dia akan bawa dia punya homologus kromosom. Okay, this one akan ada female punya pair of kromosom. Sperm pun akan bawa dia punya homologus kromosom. Kemudian barulah dia akan develop into fertilized egg yang become diploid. Tetapi sebelum itu, Uh, sebelum adanya uh, restoration of the ploidy number the homologous chromosomes, what happen is that this ovum tadi dat, melekat saja kepala sperm tu, dia terus resume meiosis, tetapi dia akan menghasilkan satu uh, daughter cell yang sangat sangat kecil yang tidak inherit all the satu plasmid content, tetapi still akan inherit the uh, the the chromosomes, cuma half of the chromosomes, cuma Disebabkan kita nak satu bod, Satu satu sel itu mengandungi All the satu plasmid content Jadi what happen is that this larger cell Inilah yang akan fuse dengan The sperm and then dia akan terima The homologous chromosome daripada sperm And then akan menghasilkan Embryo yang Become diploid. Okay itu adalah Konsep dia. This one lah This larger ovum yang akan uh, Fuse dengan sperm head. Sperm head Tadi dia akan bawa the, uh, the chromosomal Copy and then dia akan develop kepada embryo. Now embryo tadi dia dah ada fertilization, dah berlaku lah. Dah adanya ovum plus sperm head dia akan become embryo. Diploid dan embryo tadi dia akan develop into janin, into fetus lah. Selama 9 bulan 10 hari. Okay. Right. So basically dia develop into embryo and fetus and baby. So sorry eh, ingat eh datang je sperm, apa yang berlaku melekat je sperm terus uh, um, metafis dua in the secondary oocyte tadi dia akan resume complete saja dia akan become large ovum okey complete saja meiosis dua dia akan become ovum this one ovum lah ni this one akan ovum sorry setiap saat -seti, seti -seti, saya akan betulkan this one ovum ni dia akan dekat sinilah this one ovum cuma ovum tadi dia akan fertilize dengan sperm barulah dia akan become fertilized egg yang akan diploid sperm itu sendiri adalah haploid okey Sebelum ini, bila dah habis saja secondary oocyte, dia complete meiosis 2 dia akan become ovum ovum plus kepala sperm ni akan contain the uh, contain the that will have the uh, chromosome daripada father dia akan fertilize dia akan become embryo lah and this one adalah diploid okay sorry about my explanation harap uh, betul lah What will happen if fertilization does not occur? Sekiranya fertilization itu tidak berlaku, maksudnya sekarang dia secondary oocyte tadi dia memang release di dalam fallopian tube. Tetapi apakah kejadiannya? Apakah nasib the ruptured graafian follicle? This ruptured follicle akan tertinggal di dalam ovary and then dia akan di dia akan become a corpus luteum. Tetapi sekiranya tidak ada fertilisation, what happen is that this corpus luteum degenerated sekiranya tiada fertilisation. Sebab function dia sangat-sangat important untuk awal-awal pregnancy. Nanti kita akan discuss later in the last part of our lecture. Kenapa pentingnya corpus luteum. Okay, tetapi kalau tidak ada fertilisation, this corpus luteum yang macam buah peach ni, dia akan degenerate, dia akan matilah. Dia dah akan eventually dah akan hilang lah. So ini adalah the stages of oogenesis. Okay, daripada Uh, daripada primary follicle, primary follicle dengan primary oocyte, kemudian dia akan develop kepada secondary oocyte, secondary follicle dengan primary oocyte, kemudian tertiary dan sebagainya. Eventually dia akan become graafian follicle. Bila dia become mature ataupun graafian follicle, this oocyte now dia dah resume meiosis one, now dia rehat dekat metafis dua, now kita panggil secondary oocyte. Secondary oocyte akan release di dalam, dia akan release di dalam uh, fallopian tube. dan what happen is that sekiranya ada sekiranya Uh, adanya sperm fertilization akan berlaku dia akan resume meiosis 2 to form ovum ovum pula akan terima the copy the chromosomal copy daripada sperm now dia akan fertilize to become embryo embryo tadi akan pergilah melalui the fallopian tube pergi ke uterus untuk proses implantation and eventually dia akan adanya fetus gener fetus generation dan sekiranya tidak ada if let's say Sekiranya tidak ada fertilization corpus luteum yang macam cherry ini yang macam buah peach ni yang akan degenerate tetapi kalau ada fertilization if let's say ada fertilization corpus luteum tadi dia akan maintain selama 3 bulan ke dua ke 3 bulan lah, tiga ke dua ke 3 bulan untuk memastikan perempuan itu tidak keguguran that's why corpus luteum ini sangat penting nampak je buruk kan ini adalah rupa uh, uh, ini adalah rupa corpus luteum memang rupa dia macam buah peach very very important untuk memastikan perempuan itu tidak keguguran ketika dia pregnancy lah. Yang ni kita akan discuss dengan lebih detail dalam the last part of uh, of this topic iaitu pregnancy. I think uh, lagi tiga minggu lah baru kita discuss. Lagi dua minggu. Okay, ini adalah corpus luteum. Tapi kalau tak ada pregnancy, dia akan degenerate. Right? So itu sahaja untuk uh, untuk for this week's lecture tetapi sebelum tu saya nak introduce sikit lah. So ugenesis ni berlaku sejajar it happens with female reproductive cycle oogenesis itu berlaku di dalam ovari dia berlaku dengan satu ovarian cycle dan yang second one adalah menstrual cycle basically ovarian cycle inilah actually directly involved dengan oogenesis kita akan tengok sebab ovarian cycle ini dia melibatkan follicle development follicle development pula dia akan relate dengan uh, oocyte development so maksudnya ovarian ini Uh, dia akan relate directly dengan oogenesis. So nanti in my lecture saya akan relate sekali lah dengan apa yang berlaku okay, Ketika uh, in this part uh, dekat dalam oogenesis. So kita akan belajar balik So dia akan happens in ovary as the name suggest Dia akan occurs in ovary sebab namanya adalah ovarian cycle That's why ovary, ovarian cycle Manakala another cycle yang ini yang perempuan uh, nampak tiap-tiap bulan iaitu menstrual Cycle that occurs dekat dalam rahim Dan these two processes juga dengan eugenesis, they are occurs together Simultaneously Dia berlaku serentak Again, sebelum itu, sebelum saya uh, end my lecture Ovarian cycle berlaku di dalam ovari Dan as you can see, eh, ovarian cycle berlaku di dalam ovari Sebab dia melibatkan the development of follicle Follicle pula mengandungi oocyte Maksudnya sekarang ovarian cycle ini berlaku Sejajar dengan eugenesis Okay kita adalah ovarian cycle sebab berlaku dalam ovari melibatkan folikel, corpus luteum formation dan sebagainya. Another one okay, yang berlaku dekat rahim perempuan inilah dia yang kita panggil uh, menstrual cycle ataupun disebabkan dia berlaku dekat rahim iaitu uterus nama lain bagi menstrual cycle kitaran haid perempuan kita panggil uterine cycle kitaran rahim. Okay, menstrual ataupun uterine cycle sebab dia berlaku di dalam uterus. Tolong faham location dia ni adalah dua lokasi yang berbeza, dua cycle yang berbeza tetapi berlaku pada waktu yang sama. Okey, kenapa? Because adanya interplay of hormones dan kita akan discuss this one into more detail in the next week. Okey, itu sahaja kelas. Thank you for your attention. Alright, so kita akan.